Assalamualaikum, semua kembali back to my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ni, Iman akan main game Roblox ZZ Battleground. Biasa strongest battleground itu hari Iman dah jadi One Punch Man, dah jadi Naruto, ekor satu musang satu ekor. Lepas tu kali ni Iman akan jadi Dragon Ball pula, Goku pula. Biasalah kalau bab-bab anime-anime lama ni memang minat lah geng. Memang suka sangat lah. Kalau korang tengok sama ada yang berjaya tak mendapatkan kuasa Super Saiyan, the greatest Super Saiyan ever dekat dalam game, korang tengok video ni semua. Biasanya stay tuned. Jom Iman nak kalahkan membership Iman juga sekarang. Let's go geng. Ya, ini dia bersama dengan baby. Tapi Iman rasa untuk first-first ni makan jadi Goku. Yep. Tapi itulah, Iman pun tak okay, F ni untuk protectkan diri Iman apa semua. Wuuuh, tarik-tarik Iman tahan pun melambung bay. Melambung. Tapi tak apa, biar saya try kuasa ni. Hup. Hup. Kuasa Kamehameha. Ha, itu betul. Biasa kalau Goku dia punya signature dia memang Kamehameha lah geng. Ha, memang Kamehameha. Okay, mari. Kita ada Rio. Kena juga. Ini kuasa apa, Mat? Itu Piccolo ke cuba tu? Kita apa kita pakai ni? Itu. Siapa pula yang jadi ultimate sekarang tu, Mat? Nasib baik Iman tak kena. Nasib baik tak kena dekat saya. Okay. Kamehameha! Oh, melambung terus Iman selebar, Mat. Itu siapa punya kuasa tu, geng? Siapa yang tengah jadi Saiyan tu? Siapa tengah jadi Saiyan tu, Mat? Lain macam. Kita bagi kick. Oh, melambung terus. Yowch. Okay, chill. Finger gun. Kamehameha! Itu baru tanda-tanda Kamehameha biasa, geng. Kalau Iman jadi Super Saiyan lagi lah, Iman boleh buat kuasa apa mungkin lah. Kuasa Goku tu, aduh, lupa dah. Yang dia punya ultimate skill memang luar biasa. Ini bahaya. Nasib baik. Aduh. Iman tak tahu itu siapa. Hilang. Walaweh. Okey. Sabar. Kita kasih Kamehameha, guys. Itulah modal Iman, geng. Untuk jaga jarak, geng. Kalau Iman jarak dekat, sakit tu. Okay, relax. Hilang. Mana masalah bau? Yo. Berada dekat belakang ni. Kena dah. Itu dia punya galaktik ke? Tak kena. Dengan jayanya saya miss. Hati-hati, man. Rasakan. Tu dia. Kamehameha gue. Memang tiada tandingan obatnya. Tak kena. Iman miss. Sakit. Bibi punya kuasa. Bibi apa? Terang ke? Tak silap Iman pakai pedang ni, terang ni. Anak Vegeta. Melambung. Sakit. Tengok hati aku. Siapa punya hati tu tadi Iman tak perasan ni? Merasa apa punya aku? Iman tak sure lagi. Sebab terlalu chaos sangat dekat tengah tu. Korang boleh tengok lah dengan baby, dengan pedang dia, dengan manselabar pun. Dengan dia punya laser dia. Lepas tu ada kuasa hijau. Iman tak sure siapa. Mungkin yang itu kuasa Piccolo kot. Ataupun Broly. Mungkin lah. Mana yang tengok cerita Dragon Ball tahu lah tu karakter tu. Kamehameha! Miss! Okay. Chill. Okay. Baju Iman tu koyak, Mat. Baju tu koyak, Mat. Malu. Sakit. Finger gun. Miss lagi. Tak kena. What the hell? Walaupun Iman punya insting. Insting Iman dah separuh penuh, okay? Rasa. Kena dah. Alah, Iman terpakai pula. Kuasa kick awal sangat. Aduh. Baju Iman tu koyak, geng. Saya sangat seksi, geng. Kuat sangat diorang ni. Okay, kita ada deman kat situ. Jangan. Kita payung. Ha, itu dia. Itu makan dia. Chill. Kacau. Ada orang kacau. Apa ni tadi tu masuk? Iman tengah. Kena. Tu makan dia. Walaupun jam tak banyak lah, geng. Saya cuba. Kamehameha. Let's go. Kasih kick. Mati Iman. Berkecai pada Iman, geng. Berkecai. Oh my gosh. Okay, kita try lagi sekalian. Iman punya Goku Iman nak penuh, geng. Kita ada Mia dekat sini. What up, Mia? Kamehameha. Mana Kamehameha aku? Kamehameha Iman tak keluar, geng. Tengok Mia dah hashtag Iman dulu dah. Terang. Relax. Barulah. Ini siapa pula? Goku mana ni, geng? Ada Goku real, geng.
Sakit, sakit, sakit. Kuasa, kuasa Mia sakit, geng. Geramlah Iman. Okay, Iman punya, Iman punya ultimate dah nak ready dah. Gimana Mia? Mana Mia? Mana Mia? Oh, dekat situ. Come on, Mia. Hup, hup, hup. Sorry, Iman bukan lari, geng. Iman kena mengelak, geng. Ha, Mia rasa kan? Kami ambil Iman. Wah, miss dengan jayanya lagi. Hup, hup, hup. Okay, cantik. Huh. Ah, jangan kena, jangan kena, jangan kena. Ah, ini masa dia, ini masa dia, ini masa dia, ini masa dia. Ini masa dia, geng. Sabar, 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 sabar. Kita bagi. Ya, kita bertukar sekarang. Ya! Apa? Gila-gila bapak, geng. Korang tengok. Korang tengok, geng. Iman dah jadi. Oh, sabar lu, sabar, sabar lu. Oh, ini apa ni? Kau siapa ni? Oh, jap, ini, yang ini, yang ini, yang ini. Oh, oh, apa ni memang buat lagi, geng? Iman tak, Iman tak tahu, geng, apa benda ni. Banyak sangat yang dengan Iman sekarang ni. Ini semua bantai Iman, geng. Kita pakai speed bomb, speed bomb macam biasa, geng. Ah, korang tunggu jap. Inilah kuasa Goku yang korang kena tengok, geng. Besar gila, geng. Wah, lawi. Kami main macam mana? What the hell? Ramai ke mati tadi? Tak ada apa dekat sini. Ui. Ui, siapa yang kena ni? Apa buat kat Iman ke? Iman berkat apa ke? Apa buat kat Iman tadi? Walah weh, Iman punya kamiah, Iman punya kuasa Super Saiyan Iman dah habis dah, geng. Dah habis, geng. Walah weh, tak apa. Lepas ni kita try karakter lain pula. Tapi tu macam kak, kalau dia pakai yang Spirit Bomb tadi tu, memang, memang sakit, geng. Tak tipu, real. Memang sakit teruk, geng. Goku dia punya Ultimate Bomb tu memang, peh, kalau kena, haa. Mending goy semua, geng. Okay, kita pakai finger gun. Whoop, ini siapa pula ni? Baby ke? Big baby. Big baby kau siapa ni? Dia pakai trans ke ni? Character trans ke ni? Hup. Oh, kena pun. Ah, rasa. Rasa Iman punya kamehameha pula. Oh, kena juga rupa-rupanya. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Hup. Kick, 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 kick. Alamak, alamak, alamak. Kacau, kacau, kacau. Iman dah sempat buat kuasa dekat orang tau. Tapi bila orang masuk, Iman auto kena sekali. Waduh, kita pakai finger gun tengok macam mana. Sup. Ui, tak kena, miss. Ah, boleh ni. Ha! Kena balik apan. Yo, what's good, my man? Damn. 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 Okay, okay, Iman rasa kan. Dah tiba masanya untuk Iman tukar karakter, geng. Kita ambil apa lagi dekat sini ada, kan? Kita ada buff alien. Kita ada time assassin, heroic scholar. Kita try jadi ni pula. Jadi Piccolo, geng. Boleh tak? Boleh tak? Kita try jadi Piccolo, geng. Okay, Iman dah reset kena Iman. And Iman dah jadi Piccolo. Piccolo, Piccolo, Piccolo. Kita akan jadi Piccolo. Ya, kita jadi Cell lah orang. Eh, bukan Piccolo. Sorry, Cell, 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 Cell. Ha, kalau korang tak tahu Cell tu, yang hijau tu. Hey, what's up? Ui, ala baru nak pakai kuasa Iman. Ui, sakit. Combo Blitz, Combo Blitz, Combo Blitz. Kita pakai kuasa keempat. Tengok macam mana. Oh, kena. Hup. Ui, tak kena, miss. Ha, ambil, rasakan. Boom, letup. Yang itu function, geng. Kuasa meletup tu, geng. Ini macam mana? Oh, itu simple je, geng. Simple je, geng. Okay, sabar lu. Relax lu, relax lu. Ramai sangat masalah dekat sini, geng. Pening, Iman. Hup. Ah, ala baru nak pakai kuasa Iman tadi. Waduh, waduh. Okay, kita tak apa-apa. Kita bagi ke sini. Hup. Yeah! Itu makan dia. Itu makan dia lagi sekali, geng. Teman-teman. Ha. Ha, kena apan. Whoop, chill, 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 chill. Okay, explosion, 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 explosion. Aduh. Kita letupkan diri Iman, geng. Iman nak keluarkan. Ha, letup. Oyen tak oyen? Kena. Whoop, chill. Kena lagi dekat apan, eh. Whoop. Iman miss, Iman miss, Iman miss, Iman miss. Sakit tu. Whoop. Ada yang kena, ada yang kena, ada yang kena, ada yang kena. Whoop, explosive, explosive. Explosive sumpah function, geng. Bila main ramai-ramai macam ni, diorang kepung. Ah, ini kena ini dia. Alamak, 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 alamak. Relak, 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 relak. Aduh. Baju terkoyak, baju terkoyak, baju terkoyak. Malu memang macam ni, geng. Okay, relax, relax. Ah, letupan berganda-ganda, ganda, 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 ganda. Whoop, chill. Psycho. Oh, kena. Ui, function. Yang Cell ni sumpah mencakap. Dia kalau dalam keadaan yang main terlalu rush apa semua, ini memang function. Ah, contohnya macam tu lah. Contohnya. Ah, itu lah satu contoh dia, nampak? Kena lagi.
Yo kena dengan Ultimate Z. Sakit. Hup. Huh. Kena. Oh, hati-hati, hati-hati. Oh, nampak. Itu makan dia. Dia kalau korang rapat lagi mana memang kena. Serius tak tipu. Okay. Merasa ada Oyen. Oyen, rasa kau Oyen. Oh, chill. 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 Tu terbabom. Terbabom. Kena lagi. Si baby ni. Kena saja. Ui, tapi serius. Yang sell ni memang function. Kena lagi. Kena lagi. Sekarang masanya. Korang tunggu jap. Iman punya ultimate dah ready, geng. Korang get ready jap. Puh, sampai duduk dekat Iman memang sakit. Perfect dash macam mana? Perfect dash. Okay, relax, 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 relax. Baru nak pakai Mak Kosim tadi. Solar kami macam mana? Gila, gila. Bapak aku rasa sell ni. Mati dah. Kena. Meninggal terus Big Baby, Mat. Siapa nak kena? Wow. Berani kamu ya, berani kamu ya. Letupan lo. Lagi sekali. Walau, kuasa apa ni dah? Wesup. Bapak, betul-betul gila ya kuasa Cell ni. Serius. Goku dengan Cell, Goku yang kuat. Tapi Cell dia punya kuasa dia memang advantage gila lah, geng. Ia merasa nak ada 4 orang kuat 20 tadi. 4 warrior mati di tangan Cell. Big Baby, sudah ingin merepeat. Okey, baik. Alamak. Dia ada eksplosif. Wow. Weh, siapa boleh pakai kuasa naga tadi? Ini makanan ni, Stress. Ramai sangat dekat sini. Mati macam ni, geng. Nampak gaya mati ni, tapi tak apa. Ke belakang dulu. Relax. Kena. Ya Allah, punyalah susah, geng. Okay, explosive fail. Aduh, kena lah. Big Baby punya kuasa tu susah kena elak, geng. Tapi kali ni mesti kena. Ya Allah. Hati-hati. Apaan? Aduh. Kena. Iya, itu makan dia. Chill. Relax. Kena dah. Hati-hati. Combo blitz. Sakit. Go! Iman punya combo kan. Cell ni punya combo memang luar biasa, geng. Tak tipu, real. Tak apa, Iman mati ya, geng. Lepas Iman dah bunyi banyak warrior mati pun tak apalah. Mati pun matilah. Okay, tak apa. Kita repeat. Iman dah nak simpan dah. Iman dah nak penuh dah tangki. Tangki Iman punya ni. Hey, what's up? Akai Ifran. Belum apa-apa pergi blood dah kena dah, geng. What's up, my man? Member ni memang rasa lagging ni. Tapi takpelah, kita ambil advantage dekat dia. Nak kutik Iman punya. Iman punya ultimate skill, geng. Kak Ifan dia dah bangun dah pula. Cepat. Main sini. Akai, come on lah Akai. Itu makan dia. Hidup lagi yang buat lari. Ya Allah. Kuasa siapa tu? Kena macam ni. Sakit. Main sini, lie. Kena juga. Tunggu jap. Ya, ini dia. Masa yang Iman ada nanti, kan. Iman transform, geng. Ya, ini dia Mad. Badun Medi ada juga. Matilah ke badun Medi. Ini makan dia. Siapa lagi yang kena? Kena. Sorry lah Kak Ifan. Iman punya ultimate skill ni, sumpah. Ini OP gila tu. Auto sakit tu kalau kena, sumpah. Okay. Relax. Explosive. Ini memang kena. Memang sakit lah cakap. Woi. Apa rupanya?
Hup. Wah, kena dekat bibir. Sorry lah. Antara orang yang kedua yang kena memang punya ultimate skill. Ui, mati tak? Dah mati tak? Ui, mati eh? Tak mati lagi. Wah. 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 Hup. Sakit, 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 sakit. Hai, Mia. Ui. Tak apa, depan ni memang pakai kuasa lain pula, geng. Depan ni pakai kuasa lain pula, geng. Serius. Hup. Semua kena masalahnya. Hati-hati, hati-hati. Apa dengan buat kuasa apa tu, Mat? Apa dengan buat kuasa apa tu, Mat? Apa buat kuasa apa tu? Takut. Ampun. Big baby. Hup. Siapa nak kena? Sakit. Big baby nak comeback balik dengan Iman, geng. Lepas dia dah dibantai. Pandai dia. Dah rasa kan? Oi, Mia. Wah, berani kamu ah. Ini kamu mati. Alah, dia dah apa nak bunuh pula. Aduh, apa nak bunuh pula. Okay, Iman rasa nak reset balik karakter. Kita pakai Demon King pula. Kita pakai Piccolo, geng. Raja Piccolo, geng. Come on, come on, come on. Cell punya tadi memang Iman boleh kata luar biasa lah. Cell dari tu. Okay, okay. Yang ini Piccolo. Piccolo 3 kuasa je eh. Walaui, dia ada Hellzone Grenade, dia ada Special Beam Cannon. Special Beam Cannon kita tahu famous lah. Weh, ini mana datang pula ni? Wah! Tu makan dia pada muka. Aduh, baru nak pakai Special Beam Cannon lagi. Okay, Demon, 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 Demon. Demon tadi macam mana pakai? Piccolo punya ni rasa macam susah sikit lah, geng. Complicated sikit ada punya skill ni. Waduh, waduh. Yang emang suka yang nombor satu ni je. Nombor satu ni function. Tengok, tengok eh. Itu function. Sekejap, asal yang ni kuat sangat ni. Piccolo punya susah lah. Serius tak tipu. Tapi kali ni dia kena kau siman. tu makan dia. Asal yang ni nyawa dia turun lambat sangat eh. Ini karakter apa dia pakai ni? Lain macam ni. Iman punya karakter dah nak mati dah, geng. Serius je kau. Tak boleh, Piccolo punya ni susah lah, geng. Kita try pakai Mortal Slayer pula. Mortal Slayer. Ini karakter mana ni? Mortal Slayer ni. Tak apa, kita try pakai yang ini. Kita try pakai yang ini. Mortal Slayer. Yang ini. Ini Black Kamehameha, Mat. Kuasa dia. Lagi OP. Okay. Diorang semua tengah rush dekat sana. Tak apa. Siapa nak. Tapi maksud sekarang setakat ni lah. Kuasa Cell tu antara favorite ah. Favorite setakat ni. Black Kamehameha. Kena. Yang ini macam mana? Ini pedang je, tak apa-apa. Hati-hati. Powerball macam ni, powerball. Yang ini. Alamak, apa yang aku buat ni? Okay, chill. Hup. Kita elak dulu. Ini masanya senang nanti kan. Black Kamehameha, geng. Tapi kuasa Kamehameha ni susah sikit tu. Yang inilah kuasa yang Mia pakai dari tadi. Yang serang Iman. Waduh. Yang ini pun apa pakai kuasa ni tadi? Tapi macam mana pakai tu? Susah sikit lah. Terap, kita terap. Okay, kena ke? Ai, big baby. Betul-betul dia buat dekat Iman, geng. Wei. Alamak, Iman buat apa ni? Baik melak sekejap. Tak selik Iman kuasa ni, dia boleh teleport tau. Tapi kena pada pakai lah. Okay. Siapa yang tengah jadi gila tu? Big Baby tengah jadi gila, geng. Okay. Alamak. Aduh. Susah nak kontrol gini. Setakat ni merasa yang Cell tadi lah antara favourite karakter Iman, geng. Ini nak mati dah, geng. Tak boleh. Yang ini memang teruk, geng, kena. Iman tak tadi nak gerak, geng. Meninggoy terus. Tapi sekejap dekat sini, kita dah pergi. Hero, kita ada Legend Warrior, Heroic Scholar. Heroic Scholar ni kuasa apa pula ni? Iman tak pakai lagi tau. Terang. Yang nak Vegeta tau. Tapi takpelah, kita try yang ni je lah dulu eh. Okay. Mari lah kali ni Iman nak try lawan dekat tengah. Yang dekat tengah tu power sangat. Orang tu power sangat. Memang betul-betul warrior tu. Okay. Ni macam mana? Masengko kuasa apa eh? Ui, kena juga. Rising Impact. Walaupun tak tahu buat apa, tapi tak apalah. Siapa tu? Ya Allah, susah. Susah tu.
Masengko, Masengko, Masengko. Burst, burst, burst. Kena. Yah, yah, yah. Wow. Wow. Wasapan aku setakat ni yang paling annoying sekali. Sebab dia boleh tiba-tiba boleh kat belakang eh. Itu lah antara Iman rasa. Apa tu dia senang je nak kalah kan. Kuasa-kuasa macam tu kena pakai sel. Once kalau korang dekat dia pun boleh pakai explosion tu. Senang sikit. Oh tak kena apa pun. Ya Allah. Ini memang kena bantai geng. Memang dibantai hidup-hidup geng. Tak boleh, tak boleh mati geng. Mati macam tu je eh. Okay lah geng, Iman rasa setakat ni dulu untuk video kali ni korang boleh tengok lah. Ada lagi tau warrior-warrior lain. Tapi Iman rasa kalau pakai warrior lain ni memang kena bantai ni. Dengan tengok cara macam ni, semua berkerumun nak lawan dengan Iman memang mati. Tapi tu lah, satu je karakter yang power. Kalau dekat atas ni korang tengok, dia nama dia Perfect Being. Itu Cell lah. Cell je antara Iman rasa kuasa yang sangat function lah. Especially kalau main dalam keadaan yang berkerumun, sembur rush. Cell lah antara karakter yang korang patut guna. Tapi itulah, kalau korang nak main game ni, link game ada dekat description. Korang boleh try main dengan kawan-kawan korang je. Tengok siapa yang boleh jadi warrior Dragon Ball yang paling kuat sekali. Okay, hope korang enjoy. Jumpa dekat video akan datang. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao.